Okay, selamat datang ke kelas hari ini. Okay, pada hari ini kita akan teruskan bab 7, okay, di muka surat 160, iaitu contoh 7. Kita hari ini nak selesaikan ketaksamaan. Okay, selesaikan ketaksamaan. So sebelum itu, cikgu nak cakap satu lagi lah. Okay, masih ada pelajar yang tanya, yang personal message cikgu tanya buku mana. Okay. Okey, tak apa. Saya cakap sekali lagi. Okey, sekali lagi. Kita ada buku matematik 1 2 3 4. Okey? Kita ada buku matematik 1 2 3 4. Okey, cakap sekali lagi. Kita ada buku matematik 1 2 3 4. Saya masuk lambat sebab internet. Okey, tak apa. Okey, janji nak masuk. Okey, buku matematik 1 2 3 4. Ini nota 1. Ini latihan 1. Ini nota 2. Ini latihan 2. Okey. Sesiapa yang ada di sini, you boleh jadi saksi eh. Okey. Berapa kali cikgu sudah cakap benda ini? Berapa kali? Okey, kalau nak kira rasanya dah 20 kali, 50 kali pun sudah ada kan? Ini 2 untuk bab 1, 3, 5, 7, 9, 11 dan sebagainya. Okey. Ini untuk bab 2, 4, 6, 8, 10 dan sebagainya. Okey. So, tolong eh. Tolong. Okey. Jangan tanya lagi. Okey. Cikgu bukan merujuk kepada siapa yang ada di sini. Eh. Sebab kita rekod kan. So, soalan ini. Okey. Dan apa yang cikgu cakap ni merujuk kepada semua pelajar di bawah cikgu ini. Tolong jangan tanya soalan ini lagi. Soalan ini sangat-sangat buat cikgu marah. Okay? You sangat-sangat buat cikgu marah. Sebab benda ni cikgu dah cakap entah berapa kali. So, please lah. Tolong lah. Okay? Tolong. Buku cikgu ini sangat sistematik punya. Bukan sistematik di pihak cikgu. You punya buku pun boleh sistematik. Dan sebenarnya you tak perlu tanya cikgu guna buku apa. Bab 3, inilah buku dia. Dua ni. Nota di nota, latihan untuk latihan. Kalau cikgu cakap bab 8, memang inilah buku dia. You tak perlu pun tanya cikgu buku apa. Sendiri sudah tahu. Sistematik punya. Satu bab, satu buku. Okay? So, di sini juga cikgu nak cakap eh. Tolong selesaikan semua kerja rumah yang cikgu bagi selama ini. Okay? Jangan tunggak. Okay? You tinggal sikit. Lepas tu lama-lama dah jadi bukit. Okay? Kerja hari ini, siap hari ini. Okay? Itulah sahaja. Dan kalau you punya nama naik untuk hantar gambar kerja rumah, hantarlah. Jangan nak kerja macam kerja apa kan. Okay? So, please. Huh? Okay, so itu sahaja. So, kita masuk ke selesaikan ketaksamaan. Jadi sebenarnya kita sudah buat, kita sudah pernah buat apa yang kita nak buat hari ini. Okay? Hari ini kita buat selesaikan ketaksamaan kan? Okay, you pergi ke muka surat, sekejap. Muka surat. Sekejap, cikgu cari dia. Okay, you pergi ke muka surat 129. Okay? 129. Okay. Kita belajar macam mana nak selesaikan persamaan. So hari ni kita nak buat persamaan. Dah masuk sini tolong mute kan. Okay, jadi semasa kita buat ketaksamaan nanti, semua yang kita belajar di sini akan kita guna balik. Apa yang kita buat di sini masa tu? Tambah, pergi sebelah, jadi tolak. Tolak, pergi sebelah, jadi tambah. Darab, pergi sebelah, jadi bahagi. Bahagi, pergi sebelah, jadi darab. So, ini benda kita sudah belajar di surat 129, contoh 5. Untuk persamaan. So, ini kita akan guna semula untuk contoh 7 kita tadi. Okay, kita akan buat benda yang sama. Okay, benda yang sama kita buat. Cuma dia jadi ketaksamaan. Itu saja. Okay, so hari ini kita akan bincang contoh 7 sahaja. Okay, cikgu salin dulu. Okay, soalan pertama. Okay, soalan pertama. X tolak 2. Okay, kurang ataupun sama dengan 6. Okay, dia macam
ni. So ini tolak 2 kan? So pergi sini akan jadi apa? Jadi tambah. Dah, settle. Okay? Sebelum ini kita buat persamaan. Di sini adalah tanda sama dengan kan? Oh, so sekarang tukar kepada kurang ataupun sama dengan. Itu saja. Okay? Soalan B. Okay, so masa tu kita pernah tanya, ini dia hubungan apa? 7X ni hubungan apa? Hubungan dia 7 darab X. Jadi 7 ini pergi sini akan jadi bahagi. Okay, itu saja. Jadi jawapan dia X lebih ataupun sama dengan 4. Okay, soalan C. Okay, negatif X okay, per 3. Jadi apakah maksud per 3? Okay, per 3 maksudnya bahagi 3 kan? Okay, so ini you buat cantik dulu. Okay, you bagi yang negatif itu kepada kawan ini. So senang nanti sekali awak buang ke sini. Okay, so ini adalah X bahagi negatif 3. Jadi dia datang sini, dia akan jadi apa? Darab, betul? Dia akan jadi darab. Kenapa cikgu tak tulis simbol ni? Okay, sekarang cikgu nak cakap sesuatu. Apabila you pindah nombor negatif ke sebelah, satu lagi, untuk darab ataupun bahagi, you punya tanda ini mesti terbalik. Kemudian, dengar juga. Okay, cikgu tulis satu cerita di sini. Apabila pindah nombor negatif ke sebelah lagi untuk darab atau bahagi, tanda ketaksamaan, okay, ketaksamaan mesti diterbalikkan. Walaupun saya tahu tak ada perkataan ini kan, tetapi you fahamlah maksud saya. Okay, tanda ketaksamaan mesti diterbalikkan. Terbalik apa maksudnya terbalik? Okay, terbalik macam ni. Kalau ini, okay, dia jadi ini. Kalau ini jadi ini. Kalau ini jadi ini. Okay, kalau ini dia jadi ini. Inilah maksudnya terbalikkan tanda ketaksamaan. Jangan terbalik macam ini. Ada bergerak perkara macam ni. No. Okay. Itu sahaja. So, kita punya soalan sini. So, X. Okay, ini sudah tak ada. Okay, cikgu buat satu langkah lagi. So, ini satu langkah lagi dia macam ini. Okay. So, ini setelah kita pindah negatif 3 kat sini. Jadi, dia X jadi lebih daripada negatif 27. Okay, so kita masuk soalan yang terakhir, okay, iaitu D. Okay, so kita buang satu persatu lah. Okay, kita buang 7 ini dulu. Okay, so sini depan tak ada apa-apa kan? Tak ada apa-apa, maksudnya positif lah. Okay, so positif 7 pergi sini. Okay, so dia akan jadi tolak 7. Okay, so we do one by one. So 15 tolak 7, so 8. Okay, ini apa hubungan? Negatif 4, darab X kan? Okay, so kita akan tukar ke sini jadi bahagi. Pindah nombor negatif, okay, untuk bahagi. Kita pindah nombor negatif, okay, pindah nombor negatif ini untuk bahagi. Jadi ini mesti terbalik. Okay, so X dapat kurang daripada negatif 2. Okay, so itu sahaja. Okay, jadi cikgu, apa yang tak sama dengan yang kita belajar di bab 6? Ini saja yang tak sama loh. Faham tak? Okay, dengar sekali lagi. Ini sama je dengan bab 6. Okay, sama je dengan apa you belajar di bab 6, persamaan. Untuk ketaksamaan, tambah ini saja syarat. Ini saja syarat tambah untuk ketaksamaan. Okay? Sebab persamaan itu dia sama dengan. Dia bukan ketaksamaan. Jadi dia tak perlu buat benda ni. So benda ini untuk ketaksamaan. Okay? So ini saja yang kita nak belajar hari ini. Okay? Sikit saja. Cikgu tak nak bagi banyak. So yang penting you pergi. Kalau you dah lupa yang persamaan tu, okay, buat ulang kaji dulu. Okay? Buat ulang kaji dulu tentang benda ini. Benda ni.
So ini sudah hebat. Okey, baru you datang buat ketaksamaan. Okey, dan tambahlah syarat ini sahaja untuk ketaksamaan. Okey, nota hari ini. Tulis tajuk. Tak payahlah, terus contoh 7. Okey, you salin contoh 7. Selesaikan setiap ketaksamaan yang berikut. Okey, salin soalan dulu. Okey, lepas you salin soalan, okey, guys, you salin kotak ini. Salin kotak ini. Lepas you salin kotak ini, you salin dua kotak ini. Salin dua kotak ini. Okey, lepas salin dua kotak ini, okey, you salin cikgu punya. Salin cikgu punya A, B, C, D. Nampak eh? Ya, yeah. Just nampak tu tempat. Wait, wait. Okay. Cikgu ulang sekali lagi. You salin contoh 7, salin soalan dia. Lepas itu you salin kotak ni. Lepas tu you salin dua kotak ni. Lepas tu baru you salin A, B, C, D. Jangan kerja A, B, C, D. Okay? A, B, C, D. Kelas kita pukul 12:30 kan? So ada sekarang ada pelajar baru nak masuk. Tolonglah, 12:30 maksudnya 12:30 mah. 12:30 bukan bermaksud 12:54 eh. Okey, kan sekarang waktu 12:54. Tolonglah. Pandai tengok jam ke tak? Nah, kalau tak pandai pergi belajar dulu macam mana nak tengok jam. Okey, sebenarnya kalau macam ni saya boleh kira tak hadir. Tapi cikgu dah kira sangat berhati sudah. Okey, 12:30 maksudnya 12:30. Okey. So rasanya dari next kita jumpa di Zoom saya akan buat syarat. You datang selepas 12:45 saya tak bagi you dah masuk dah. Okey, bye. Dah. Okey, so latihan. Latih diri 7.2B. Buat nombor 1 A B C D. Okey, nombor 1 A B C D. Okey, nombor 2 esok punya kerja. Okey, so itu saja untuk hari ini. Ada apa-apa nak tanya? Sekarang boleh tanya. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, so esok sama juga you akan tengok recording. Okey, esok terus tengok recording. Okey, so itu saja. Okey, terima kasih semua. Bye-bye.